Thailand turut memperketatkan empat pintu sepadan dengan Malaysia susulan peningkatan kes COVID-19 di negara ini. Laluan masih dibuka kepada warga Thailand yang mendaftar untuk pulang dan pengangkutan dari Singapura dan Malaysia ke negara berkenaan. Menurut laporan, setiap hari masih ada warga Thailand yang mendaftar untuk pulang ke Thailand sejak 18 April lalu. Ketua Pegawai Daerah Betung berkata arahan juga dikeluarkan kepada pasukan keselamatan bagi mempertingkatkan kawalan di lorong tikus. Pejabat Kedutaan Thailand di Kuala Lumpur turut memberi peringatan kepada rakyatnya di Malaysia agar berwaspada dalam menjalankan tugasan harian bagi mengelak dijangkiti COVID-19. Sejak gelombang kedua di Malaysia baru-baru ini, terdapat beberapa kes kemasukan secara haram dilaporkan. Setakat ini, Thailand mencatat lebih 3,000 kes dengan 59 kematian.